minta kerjasama semua supaya penuh kursi-kursi yang ada di hadapan bagi memberi ruang kepada saudara-saudara kita yang tiba kemudian, insyaAllah. Mengumumkan ketibaan Yang Amat Berhormat Datuk Bentara Kanan Haji Ahmad B. Yaakob, Pesuruhjaya PAS Negeri Kelantan, diiringi oleh Yang Berhormat Datuk Timbalan Pesuruhjaya PAS Negeri Kelantan. Hadirin diminta berdiri. Majlis juga mempersilakan ahli-ahli Dewan Harian PAS Negeri Kelantan untuk tampil bersama ke pentas utama. Hadirin diminta untuk terus berdiri bagi sama-sama kita menyanyikan lagu PAS, lagu tema PAS.
ulama negeri makmur lagi berkebajikan. Ulama memimpin melimpah keberkatan. Negeri ini tadahan waktu. Ulama umara takwa berilmu. Membina keharmonian kaum sejahteranya bersama Islam. Terlantar membangun bersama Islam. Quran dan Sunnah menjadi pedoman. Dunia mulia penteras pentadbiran. Setia sepakat kita pertahankan. Bangkit bertahan dengan seluruh kudrat. Bangkit bertahan dengan doa munajat. Bangkit bertahan dengan teguh wafakan. Bangkit bertahan dengan menjunjung syariat. Berdikari, dikhianati, kita terus berbakti. Mari semua sepenuh hati bangkit bertahan negeri ini. Yang lemah kita kuatkan, yang kurang kita lengkapkan, yang benar kita tegakkan. Ayo kita bangkit bertahan, pertahankan kepimpinan ulama. Keyakinan akan kekal terpasang. Pertahankan ketakilan negeri. Semangat berkobar nilai terpuji. Berdiri musuh di segenap penjuru. Mari kita bentengkan kubu. Kita bangkit tidak terburu-buru. Kepada Allah terpikatkan kubu. Bangkit bertahan dengan seluruh kudrat. Bangkit bertahan dengan doa munajat. Bangkit bertahan dengan teguh wafakan. Bangkit bertahan dengan menjunjung syariat. Bangkit bertahan dengan seluruh kudrat. Bangkit bertahan dengan doa munajat. Bangkit bertahan dengan teguh wafakan. Bangkit bertahan dengan menjunjung syariat. Agar Islam tetap berdaulat. Dipersilakan duduk. Marilah sama-sama kita memulakan Majlis Pelancaran Manifesto Kelantan Sejahtera untuk Islam PAS Kelantan dengan sama-sama membaca Ummul Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya Amat Berhormat Ustaz Datuk Bentara Kanan Haji Ahmad bin Yaakob Pesuruhjaya PAS Negeri Kelantan. Yang Berhormat Datuk Haji Muhammad Amar bin Abdullah Timbalan Pesuruhjaya 1 PAS Kelantan. Yang Berbahagia Datuk Dr. Johari bin Mat, Timbalan Pesuruhjaya 2 PAS Kelantan. Yang Berhormat Datuk Dr. Muhammad Fazli Datuk Haji Hassan, Timbalan Pesuruhjaya 3 PAS Negeri Kelantan. Yang Berhormat Datuk Haji Hassan Mahmud, Ketua Dewan Ulama PAS Negeri Kelantan
Yang Berbahagia Al-Fadhil Ustaz Ahmad Fadli Syari, Ketua Dewan Pemuda PAS Negeri Kelantan. Yang Berbahagia Hajah Siti Zailah binti Yusuf, Ketua Dewan Muslimat PAS Negeri Kelantan. Yang Berhormat Datuk Haji Nasaruddin Haji Daud, Ketua Penerangan PAS Kelantan. Yang Berhormat Tuan Haji Zulkifli bin Mamat, Pengarah Urusan Pilihan Raya PAS Negeri Kelantan. Yang Berhormat Datuk Haji Hanifah Ahmad, Bendahari PAS Negeri Kelantan, Ahli-ahli Badan Perhubungan PAS Kelantan, yang dipertua PAS kawasan-kawasan, ahli-ahli jawatankuasa kawasan-kawasan, ahli jawatankuasa Dewan Ulama, ahli-ahli jawatankuasa Dewan Pemuda, ahli-ahli jawatankuasa Dewan Muslimat, ahli-ahli jawatankuasa Dewan Himpunan Penyokong PAS Negeri Kelantan, rakan-rakan media, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Pertama-tamanya marilah sama-sama kita panjatkan kesyukuran kehadap Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi ini kita berada di majlis yang dinanti-nanti, yang ditunggu-tunggu oleh rakyat bukan sahaja negeri Kelantan tetapi daripada rakyat seluruh negara. Satu majlis pelancaran manifesto Kelantan Sejahtera untuk Islam. Kita panjatkan kesyukuran kehadap Allah Subhanahu wa taala. Setelah lebih 20 tahun, 28 tahun kerajaan Islam membangun, kerajaan membangun dengan dasar Islam, mentadbir negeri Kelantan, telah banyak perkara-perkara yang telah kita laksanakan di negeri Kelantan ini demi untuk kesejahteraan rakyat, demi untuk memartabatkan Islam di tanah tumpah tanah Kelantan, tanah serendah sekebun bunga negeri Kelantan Serambi Mekah ini. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Meneruskan, dengan ringkasnya maknanya meneruskan program kita pada hari ini, pelancaran manifesto Kelantan Sejahtera untuk Islam, PAS Kelantan, saya dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Berhormat Datuk Muhammad Ammar Ni Abdullah selaku pengurusi jawatankuasa manifesto PAS Kelantan untuk mengemukakan pembentangan. Majlis dengan segala hormatnya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulihil mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu thumma tada. Ya, dihormati pengerusi majlis Datuk Cik Abdullah bin Ma'nawi, Setiausaha Badan Perhubungan PAS Negeri Kelantan. Yang amat berhormat Datuk Bentara Kanan Ustaz Datuk Ahmad bin Yaakob, Menteri Besar Kelantan merangkap Pesuruhjaya PAS Negeri Kelantan dan Timbalan Mursyidul Am, Timbalan-timbalan Pesuruhjaya, ahli-ahli jawatankuasa harian Badan Perhubungan PAS Negeri Kelantan, ahli-ahli Badan Perhubungan, para pimpinan PAS di peringkat kawasan, dewan-dewan, dun-dun dan semua hadirin jemputan yang hadir pada pagi yang penting ini. Dalam kesempatan yang ringkas ini, saya sebagai pengerusi jawatankuasa manifesto ataupun istilah yang biasa kita guna ialah program, program PAS Kelantan. Setiap kali pilihan raya kita membentangkan program ataupun perancangan-perancangan yang akan kita buat apabila kita dipilih untuk menjadi kerajaan di negeri Kelantan ini. Dua perkara yang penting yang saya rasa saya kena ulang, yang saya pun selalu sebut benda ni. Ada dua perkara penting yang kita anggap sebagai kejayaan besar kita di Kelantan ini dalam tempoh yang kedua kita menjadi kerajaan.
Kita tempoh yang pertama dulu kita jadi kerajaan tahun 1959. Kemenangan kali yang pertama pada waktu itu. Dan kita memerintah Kelantan selama 18 tahun. Lepas itu kita kalah tahun 78 selama 12 tahun. Dan kemudian diberikan kemenangan semula oleh Allah Subhanahu Wa Taala tahun 90 sehinggalah hari ini. Jadi dalam tempoh ini, terutamanya tempoh yang kedua kita merintah bermula tahun 90 ini, kita berjaya memecahkan tembok pemikiran manusia. Iaitu pertama, sebelum pada ni orang fikir Islam ni tak boleh jadi dasar, tak boleh jadi dasar kerajaan. Yang kedua ialah orang menganggap bahawa ulama tak boleh jadi ketua kerajaan. Ini dua. Sebab dulu waktu tempoh yang pertama kita benih, sebenarnya ulama juga jadi Menteri Besar Kelantan. Datuk Asri, Haji Ishak Lutfi, Datuk Mak Nasir. Tapi mereka ni tidak dikenali sebagai ulama. Walaupun ketiga-tiga mereka ni memang mari daripada pendidikan agama. Tetapi oleh kerana mungkin penampilan pendekatan pada waktu itu orang tidak anggap ulama. Cuma bila kita menih tahun 90 barulah kita menampilkan ulama dalam wajah yang dikenali oleh masyarakat, iaitu orang yang dipanggil sebagai Tok Guru. Dan kita berjaya membuktikan dua perkara ni. Pertama, kita buktikan bahawa Islam ni boleh menjadi dasar. Boleh menjadi dasar dan boleh beroperasi dalam sebuah kerajaan yang bersifat moden dan masyarakatnya majmuk. Sebab di Kelantan ni pun masyarakat majmuk. Kita ada Melayu, kita ada Cina, kita ada orang Sia, dan kita ada orang India dan orang asli. Jadi masyarakat itu sendiri sifatnya majmuk dari segi bangsa, dan majmuk juga daripada segi agama dan juga adat resam. Kemudian yang kedua ialah kita berjaya membuktikan bahawa ulama ni boleh menjadi pemimpin, boleh menjadi ketua kerajaan. Dan dalam masa 28 tahun ini kita berjaya membawa perubahan-perubahan yang besar dalam pentadbiran dan juga dalam program-program kerajaan. Jadi ini dua benda besar inilah yang sepatutnya kita kena sokmo-sokmo tonjolkan kepada masyarakat. Kita berjaya mengubah paradigm ataupun paradigma. Sebab orang selalu bercakap tentang paradigm shift, anjakan paradigma. Jadi kita Kelantan ni kita berjaya membuat anjakan yang besar dalam pemikiran manusia dan berjaya memberikan satu image yang baru kepada agama dan juga kepada tokoh-tokoh agama. Nah, jadi ini satu benda besar. Dan dalam masa 28 tahun ni banyak perkara-perkara yang kita buat. Sebab itulah bila Datuk Ahmad Yamak Bohamad, Datuk Ahmad Yaakob naik jadi Menteri Besar ni, kita guna istilah menerajui perubahan. Kelantan ni menerajui perubahan. Sebab kita yang membuka laluan ataupun menjadi pioneer, orang putih kata pioneer. Benda tu boleh jadi kata bagi setengah pandangan masyarakat kecil. Tok buyo ke puai baca Quran sebagai contohnya. Benda tu pada lahirnya mungkin kecil. Tetapi perubahan ni bukan semua orang boleh buat. Orang biasanya boleh meniru. Tetapi tidak ramai orang yang boleh meneroka ataupun menerajui. Kalau saya boleh ambil kisah Columbus, Christopher Columbus, orang yang menjelajahi dunia. Columbus ini mendapat bantuan daripada raja Spanyol pada waktu itu untuk menerokai dunia. Dan bila dia kembali semula ke Spanyol, dia telah diberikan penghormatan yang besar oleh raja Spanyol, kata silap Ferdinand, King Ferdinand pada waktu itu, buat majlis jamu yang besar-besar dan sebut memuji tetap pencapaian Columbus. Duduk tengok ramai-ramai tu, seorang bangun, dia kata bukan payah nak buat supaya Columbus buat.
setakat mengelilingi dunia di atas orang lain pun boleh. Kalau ada kapal, kalau ada pitih, kalau ada sokongnya boleh buat juga. Gegel dalam dakwah itu. Lalu Kolombo pun jawab, ginilah dia kata. Saya tertarik dengan ucapan awak. Lalu Kolombo ambil telur. Telur ni telur rebuh. Dia kata, boleh ke dak awak letak telur ni cacah? Letak telur ni cacah atas meja. Jadi kawan ni cakap buat. Tak lekat. Telur ke? Nak tak ke mana cacah? Lalu kawan ni kata, ah, cakap awak buat. Allah kau Kolombo. Dah awak nak saya buat, cuba awak buat. Lagu mana sulkat cacah. Kolombo pun ambil telur tu, dia pecah hujung. Pecah hujung, tak lekat. Muka telur rebuh kan? Pak dia pecah, tak lekat. Kawan tu kata, kalau lagu tu aku boleh buat. Memelah tak sebab aku tunjuk kamu. Sebelum aku buat tu, kamu tak boleh buat. Maknanya meniru tu lebih mudah daripada meneroka. Mencipta perubahan. Jadi kehebatan kita di Kelantan ni, kita boleh letak telur tu cacah atas meja. Walaupun pada pandangan, oh hamba boleh buat. Memelah sebelum kita tunjuk, tak boleh buat. Ini kehebatan kita di Kelantan. Dan kelebihan ini kita perolehi kerana kita meletakkan Islam sebagai dasar. Sebab tu bila kita mula mereta, orang UMNO pada waktu itu kata PAH ni boleh mereta 3 bulan. Lepas tu bankrupt lah, tak boleh bayar gaji. Alhamdulillah lepas 3 bulan. Lepas tu dia kata ni boleh. Lepas ni boleh. Lepas dia kata setahun. Akhirnya 28 tahun. Alhamdulillah. Kalau kita mereta serupa UMNO mereta, memang 3 bulan bankrupt. Kalau kita mereta serupa UMNO mereta, 3 bulan bankrupt kita. Dengan keduduk kekek wangi Kelantan. Sampai hari ni pun kita bukan kaya. Tapi kalau kita mereta serupa UMNO, memang kita bankrupt. Yang menyebabkan kita tidak bankrupt, boleh gaya, boleh bayar gaji dengan baik ni, ialah kerana dasar yang kita bawa. Pendekatan yang kita bawa. Tok Guru sebut, belanja jangan siapa boros. Cermat jangan siapa kedekut. Ni prinsip. Panduan Tok Guru dalam menguruskan kewangan negeri. Dan kerana usaha inilah, alhamdulillah, walaupun bajet kita setiap tahun defisit, tapi bila berjalan, kita sebenarnya tidak defisit seperti mana yang tertulis dalam bajet. Kita biasa dapat mengecilkan defisit itu. Ini contoh-contoh saya sebut. Sebab itulah dalam kertas ni, saya tidak nak kecek panjang. Dalam kertas yang dibentangkan ini yang kita panggil sebagai program PAS Kelantan ataupun dalam bahasa lain manifesto, bermula daripada awal itu. Kalau saya baca ni pak petih. Jadi kalau tua-tua ada apa-apa tengok, ialah pertama tu kita beri sebab kepada rakyat. Kenapa perlu memilih PAS dan mengekalkan kerajaan PAS. Walaupun ringkas saja ada 5 sebab yang kita beri, tetapi ini boleh dihuraikan dengan lebih detail dalam perbincangan, dalam ucapan dan sebagainya. Dan lepas pada itu kita menyenaraikan pencapaian-pencapaian kita dalam masa 28 tahun. Pencapaian kita ni hampir lengkap merangkumi aspek-aspek ataupun bidang-bidang dan segmen-segmen yang menyentuh boleh kata semua lapisan masyarakat. Kalau tuan-tuan baca bermula daripada muka surat ni, muka surat ni tu siapalah surat berapa? Sehinggalah muka surat 23. Itu pencapaian kita dalam masa 28 tahun. Boleh jadi ada tinggal lagi yang kita tulis. Tapi kita sebut-sebut ni benda ni. Dan kalau kita tengok kepada muka-muka surat ini, kita nampak sebenarnya terlalu banyak. Terlalu banyak pencapaian yang telah kita perolehi dalam masa 28 tahun. Cuma kita sendiri boleh jadi kadang-kadang kita tidak berkasih. Kita sendiri boleh jadi tidak ingat. Sebab tu bila orang tanya PAH buat gapo mereka Kelantan, kita kadang tak boleh jawab. Bila UMNO kata PAH ni buat gapo mereka. Mahathir pun sebut gapo jasa PAH. Apa semua mengepah. Kadang-kadang penceramah kita tak boleh jawab.
Tak boleh jawab. Bagi apa? Sumbang yang besar kita di Kelantan ni, bila kita kalah UMNO tahun 90. Itulah sumbang yang besar kita kepada orang. Tu hak orang boleh besar sekali. Boleh buat UMNO jadi KJR tu pun satu pencapaian yang besar. Kalau kita tak buat apa satu pun tak apa dah. Dan lepas ni kalau kita boleh jatuh Barisan Nasional di Malaysia, itulah pencapaian yang paling besar dalam konteks politik negara. Itu asah. Tapi dalam ni cukup. Tua-tua ada apa-apa yang boleh buat modal, boleh terhebah tak kopi. Tak payah kita dengar ceramah tak apa. Pada bahagian ni. Kalau pergi kat ceramah duduk tidur, apa apa. Pergi semua tapi jenis macam. Bila balik bini tanya, gapo dia? Sedak. Tu je lah dia boleh bayar. Sedak weh ceramah dia kata. Gapo dia orang ceramah ayak? Sedak dia kata. Boleh sedak je lah. Isi tak boleh. Nak ayak bini pun tak boleh. Hak tu jadi masalah. Hak tu kadang-kadang bini pan, anak pun pan. Kisah lagu tu lah. Pergi ceramah tak boleh balik nak ayak. Tapi dalam ni insyaAllah sebab awak mari ni, tuan-tuan dan puan-puan semua ni, orang-orang penting parti. Inilah teras kepada parti yang menentukan kemenangan dan kejayaan kita dalam pilihan raya yang akan datang. Jadi hal ini lebih pada cukup untuk menjadi peluru kepada kita dalam berhadapan dengan tuduhan-tuduhan. Dan dalam ini menjawab dakwa-dakwa orang. Sebab orang sebut PAH ni tak boleh tak buat gapo satu. PAH ni tak ada gapo. PAH ni tak ada idea. Hak orang hak baik sikit dia kata lepas tok guru tak ada ni, tak boleh buat gapo satu. Jadi sunyi. Dia nak sogegel supaya orang jual sumbu, supaya orang tanam pokok bunga matahari, nak sogegel lagu tu. Macam dia tu berlaku. Kita memang kalau kita tengok lepas pada tok guru ni tidak banyak benda-benda besar sebab tapuk asas rumah tu tok guru sudah buat dah. Zaman tok guru gegel ni sebab rumah tak sudah. Bila tak sudah, gegel lah. Maku situ, katok sini, tarik kursi set situ. Sebab tu gegel. Kita ni ambil dalam keadaan rumah sudah berlaku dah. Kursi set pun teratur molek ke apa. Nak gegel apa lagi. Tu yang bandingin mudahnya. Cuma lah ni kita duduk janguk ya. Tambah bunga, bubuh wallpaper, kau tu. Tak duduk katok dinding. Dia buat dengan senyak-senyak ya. Tapi orang boleh tengok comel ya. Tu yang bandinginnya. Bapa zaman Tok Guru gegel? Sebab masa tu nak sudah rumah. Tok Guru ni nak sudah rumah. Sebab tu gegel. Gaul semilah, paku lah, berapa semua. Kita ni mari janguk. Mari janguk hak barang yang sudah dah. Kalau dalam bahasa lain, kita menyambung apa yang telah dibuat oleh Tok Guru. Tu yang paling penting. Hak mana Tok Guru tak ada buat, kita buat. Hak mana Tok Guru tak perasan, kita tambah. Jadi itulah yang disebutnya. Hak paling pentingnya jaga. Kita ada kebun molek dah. Kita tak ayah ban, tak ayah badi dengan kebun ayah kita. Tak okey bila ayah kita tinggal kebun besar, kita nak buat kebun lain. Orang akan tengok, mu boleh jaga kau dak kebun cikgu mu. Orang boleh jaga, mu boleh jaga kau dak kebun ayah mu. Hak tu hak pentingnya. Orang tak tanya mu buat kebun mana. Kalau kita kata bagi buat kebun lain, kebun ayah ni mampu. Orang kata anak tak pakai. Jadi kita lah ni ibarat kita jaga kebun hak Tok Guru tinggal. Hak ni lah kita duk jaga hari ni. Kalau kita boleh jaga dengan molek, buai siput babi, buai kumbel, gapo buai semua tu, rupuk-rupuk tu, memang comel lah kita ya. Nak tanya apa lagi muka molek dah. Itu contoh. Contoh paling mudah. Lo ni masalahnya kita duk belawai dengan orang hak nak tebal pokok. Pokok hak Tok Guru tanya, dia ki mabuk dengan musyrikin, nak kita bel pokok diri hak Tok Guru tinggal. Nak makan musyrikin gilah orang tak marah, tapi jangan tebel pokok diri hak cewa tinggal. Ni mari hak tolol ni nak tebel pokok cewa tinggal. Tu masalah kita hari ni. Duk belawai kita duk jaga-jaga kita tebel. Tak si makan tak apa. Tapi jangan tebel. Ni sako cewa ni. Dah selera dia mau musyrikin kan? Loh gila, mungkin dia mau saing dengan Cina. Cina dia suka pakai musyrikin. Itu ya beza dia. Ni. Jadi inilah perannya dan tanggungjawab kita hari ni. Dan kita ada sebab yang kukuh. Pencapaian-pencapaian kita ni, seperti yang mau sebut tadi, itulah sebab yang kukuh kenapa kita mesti pertahankan KJN. Sudah cukup tu jadi sebab tu.
Kita boleh buat setara tu dengan segala kekurangan, dengan segala kelemahan, dengan segala tekanan daripada lawan politik kita, terutamanya kerajaan pusat. Tapi kita boleh buat setara ni dalam masa 24 tahun. Jadi ini satu pencapaian yang besar. Kalau orang lain meretas, sepupah meretas dengan tekanan, dengan gapa merata, tak ada dua lekong. Tak ada dua lekong. Tapi kita boleh bertahan bukan sepenggal, bukan dua penggal. 28 tahun. Ini semua nombor satu kerana dasar. Dasar Islam yang kita bawa. Yang kedua ialah kerana iltizam kita semua. Ahli PAH, pimpinan PAH, keikhlasan kita dalam perjuangan. Tidak mengejar pakat dan kedudukan, tidak duk berebut nak suruh gambar tepek di batangnya dok. Jadi inilah rahsia kekuatan kita. Rahsia kekuatan kita duduk situ. Sebab orang PAH ni dia tahu dia masuk PAH berjuang kerana PAH, kerana PAH Islam. Bukan kerana gapo-gapo. Kalau ada piti, habis piti. Kalau ada harta, habis harta. Tak ada orang jadi kaya kerana masuk PAH. Kalau mau boleh sebut, minta maaf, Datuk Anwar Teh. Kile berjual. Kile jual. Orang lain setakat gadah gelah bini, ya. bini pakai zulie, tapi kerana bini itu okey, orang tak kata. Lah muka orang tak tahu. Muka orang luar, kata bila tu bini itu okey pakai, mesti. Ambo dulu pernah beli jeng 200, ya. Masa ahli parlimen. Orang mari tanya, berapa ribu tak jeng. Pasal kita ahli parlimen. Padahal kita beli tu 200 ya. 200 tu mahal dah sebab masa di UAE mula mau pakai jaga 50 ya. Beli coket. Oh, siapa puah? Aku tahu. Ah, tu nak ayat. Pasal duduk tubuh kita. Jadi orang kita ni korban sampai peringkat tu. Tak boleh gapo. Jadi sebab itulah kita jelas. Bila jelas situlah kekuatan kita. Kekuatan kita hari ni macam mana ni gapo kita nak kata nak tehek. Tehepah ni kerana Islam. Soal Tok Guru ada, Tok Guru tak ada, tu cerita nombor dua. Sejarah jelah depan kita. Bila Nabi wafat, orang Islam jadi geger, mutah. Tapi bila Sayyidina Abu Bakar baca ayat wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa immata aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurullaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Sayyidina Abu Bakar baca tu barulah Umar khabar. Umar masuk tu buat walk dead lanjut kerana kasihnya kepada Nabi sehingga dia hilang pertimbangan semata. Tapi bila dibaca ke ayat tu baru dah dia sedar rupanya Muhammad ni bakal mati. Orang supaya kita juga bakal mati. Dan kita sokong Muhammad ni bukan kerana dia bernama Muhammad tapi kerana risalah yang dia bawa. Kita dah lepas pula gitu juga. Bukan kerana Tok Guru. Sebelum Tok Guru Aziz mari ni, tak ada dia. Orang lain pergi PAH. Orang lain pergi PAH. Sebagaimana orang lain tu pergi, Tok Guru pergi. Siapa masa dia? Jadi tidak menjadi masalah apa-apa. Ada tak ada? Tak ada masalah apa. Sebab kita ni kerana Islam. Bila kita duduk situ kemah, orang tak boleh kata gapo dah kita. Tak boleh nak ogeh sikit abu. Sebab kita berjuang kerana tu. Bukan kerana Islam, bukan kerana Tok Guru. Bukan kerana Ambo, bukan kerana MP. Ambo MP pun, malah ketua belakang. Ambo 59 dah. Tua, sama tua dengan Datuk K. cuma K ada janggut kan? Piyoh ya. Kalau buat piyoh cukup janggut, tak dek dia rasa. Jangan royak lah kalau ada rumah, minta maaf. Lama atas SMS nyanyi tak balik apa tengah hari ni. Jadi ini asas. Asas dia yang penting. Asas yang penting pada kita kena kat situ. Bila kita duduk situ tak ada orang yang boleh cocok kita. Tak ada orang yang boleh menghasut kita dan tidak ada orang yang boleh menggugat keyakinan dan komitmen kita kepada perjuangan. Situ asas yang paling besar. Dah hari ni kita pergi peluru banyak ni. Boleh tak jawab kedai kopi ni? Banyak muka surat. Pilih kat mana kita serut sedap. Romoh tu. Paling tak ada aruh hamba ajar sama kau. Kalau tak boleh berujuh, tak boleh gambar kedai kopi. Jawab mu ni mengaruk. Aku nak jawab tak boleh. Tapi aku ada gani mu nak. Tu paling rogoh kedai kopi. Ni gak jadi orang PAH bila orang kritik parti. Nyoh bangun balik. Malu jadi orang PAH lah ketuh.
Jawab dalam kedai kopi tu jawab. Hormu kata tu tak betul. Hormu kejap tak betul. Aku nak jawab tak reti. Tapi ni munak ni. Ha. Aku ada gong ni munak. Dia bangun kat kita larilah. Tak ada masalah apa. Amor pun kesuruh gocoh. Nak suruh tunjuk jatuh. Dia bangun larilah. Gong lah kita duduk situ. Tapi biar orang kata orang lepas ni. Berani mempertahankan agama dia. Rela orang kata apa pun dia tahan. Dia tidak undur. Itu baru betul orang lepas. Ni kat bila kata, eh pelik pahala ni tak sebab zaman tak guru. Dia pun retik. Eh tahu aku pun sebab pelik. Dia pula. Jadi dia tak ngundur malik-malik ada. Dia halak kok. Dia nak take care politik. Jadi apa nama hijau? Kita tu erik rebah pula. Orang rebah nak atas rumah orang tahu. Kita ni jumpa kedai kopi erik. Orang balik penuh tagar. Siapa nak turun tak boleh. Jadi rebah ni baru orang buai. Tahu. Banyak kat bakar. Ni jangan duk kutip orang balik tu. Orang ulam neng tak kena nak jawab. Jadi situ duduk di situ dulu. Selesai tu selesai. Pak lain. Apa tu baru boleh mari. Kau tawar ni. Apa panjang ni. Tak sibuk tanya ya lepas ni. Baik. Barulah kita masuk kepada tawar kita ni. Tawar kita ni ada yang bersifat detail. Apa ni khusus. Ada yang bersifat statement umum. Itu tengok pada ke. Ada yang memerlukan perincian. Dalam tindakan-tindakan. Kita selepas pada ini. Jadi kita tengok sini dalam tawar kita ni. Ada 13, 14 segmen ataupun bahagian yang kita buat. Ada orang kata apa kita tak buat supaya orang lain buat, ada terah, ada apa. Kita buat cara kita lah. Kita tak boleh tiru orang. Kita buat cara kita. Kita rasa apa dia yang sesuai dengan kita, yang perlu dengan kita. Tapi tak boleh tiru orang. Jadi kita buat ni mengikut apa yang kita rasa sesuai yang diperlukan oleh masyarakat dan dalam kemampuan kita. Kalau kita Tuhan beri izin meneruskan kerajaan ini pada selepas pilihan raya. Ini cadangan kita, perancangan kita. Ada benda yang kita sambung hak ada dah. Meningkatkan lagi apa yang sudah dibuat. Ada yang benda yang bersifat tawaran baru kepada masyarakat. Contohnya batuan kepada orang ganti teksi sebagai contoh itu barang baru. Dah ada perancangan Datuk Meja ada sini. Kita hak baru ni kita nak kena nak uwe enjin elektrik. Fasal enjin elektrik kepada beca. Dia tak payah gatih. Bila-bila jenera apa beca tu jalan. Ni gak tidaknya gatih siapa tonggek punggung-punggung. jadi tu insya-Allah kita order dah Datuk Meja dah. Order dah. Enjin tu order dah. Dan kita akan bagi free kepada Pah Wilayah ni insyaAllah kita bagi. Dan kita nak beca ni akan menjadi salah satu kaedah pengangkutan yang berkesan dalam bandar. Sebab jarak-jarak dekat orang tak naik kereta, tak naik bas. Jadi kita nak biar beca ni digunakan. Kita duduk di Kota Baru, Jalan Jeng ke apa, kita nak pergi SUK. Nak jumpa tu OK, nak minta projek. Naik beca. Sebab beca ni boleh nyelik ke mana pun. Atas-batas, atas gabar dia pergi. Kalau suruh pelik, dia tinggal kita. itu beca. Jadi ini antara benda kita buat. Dah mau cadar kepada Datuk Meja, kalau boleh buat satu design yang berbeza. Design beca ni yang berbeza, yang hanya orang tengok ada di Kelantan. Dengan hiasan, kau kata tengoklah lagu mana. Dah biar buat, biar boleh selesa. Duduk atas beca, orang rasa, orang pakai baju kok gini pun, dia rasa tergamuk. Nak naik beca untuk pergi mari dalam bandar. Ini antara benda yang kita duduk tengah racet dan fikir. Dan kita nak beri satu status yang baru kepada penarik-penarik beca. Kita mula dengan bantuan tahun ni. 1,200. Sambung dengan bering tu. 1,200. Orang duduk suhu bering. Kita ada dah beca 1,200. Lepas tu ladang rakyat 2,400 tahun. Sebab tu Abang Istihar kalau mau jadi Perdana Menteri nak pergi 2,500. So lagi yang mau baru Istihar Malaysia kini tak Istihar lagi. Iaitu kalau Abang jadi Perdana Menteri merata Malaysia nak pergi cuti bersalin 2 tahun.
2 tahun. Tapi kalau kita merata Malaysia, boleh bui 2 tahun. Law ni tak boleh buat di Kelantan. Tanya berapa tahu kata tak boleh buat pasal melibatkan pencen dan sebagainya. Sebab itu ada kaedah JPE. Tapi kalau kita merata Malaysia, kita boleh ubah suar. Peraturan-peraturan JPE. 2 tahun. Oh my my. Law ni dalam dunia ni ireso ya. Bagi cuti 2 tahun. Cuma gajinya 3 bulan ya. 3 bulan tu gaji jalan, lepas tu tak ada gaji lah. Oh, kalau bagi gaji 2 tahun, boh habis beranak pula. Boh habis cuti beranak pula. Datuk lelaki tu kak ahli kopi janda, bini pula kacik Fatimah jadi. Oh, leluh lik kerja eh lah. Lagi tu. Oh, jadi cakap bayar gaji. Jadi kita wihatnya 3 bulan pertama aja. Okey, kapo tanya pas lagu mana kita kapo? Kapo ikut demo nak cuti pas bila pun. Asal tu lelaki setuju. Jadi ini antara benda. Jadi hari ini saya tidak nak baca sesuatu, tapi kita ada segmen 1 hingga 14. Boleh tengok sendiri ya. Dan mungkin kalau lepas ni kita ada ruang sikit untuk soal jawab dalam masa yang rekah. Kalau ada isu-isu yang perlu diperjelaskan, kita ada semua esko ni. Dan ini sebahagian besarnya mari daripada cadangan-cadangan esko mengikut portfolio masing-masing. Dan juga kita ambil daripada Kongres Rakyat yang kita buat baru-baru ni. Dan juga ada pandangan-pandangan daripada bawah yang sampai melalui SMS dan sebagainya. Lepas kita tengok, kita tapis, kita mesyuarat beberapa kali, kita keluarkan ni. Boleh jadi ini tidak sempurna, tidak lengkap, tetapi inilah sebahagian perkara besar yang kita rasa perlu kita tawarkan kepada rakyat. Dan kita percaya kalau benda ni kita boleh buat dengan baik, banyak kesan dia kepada masyarakat. Itulah saya nak sebut dengan rekah Datuk Pengerusi. Mudah-mudahan boleh memberi manfaat kepada kita semua. Dan saya ucap terima kasih kepada semua yang hadir. Aku lukau lihada wa astagfirullahaladzim li walakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian pembentangan Manifesto Kelantan Sejahtera untuk Islam PAS Kelantan oleh Yang Berhormat Datuk Muhammad Ammar Abdullah. Dan kita telah pun mendengar dengan panjang lebar, walaupun tidak pergi satu-satu tawaran dan sebagainya, namun mencakupi, merangkumi setiap aspek kehidupan rakyat, khususnya rakyat negeri Kelantan, di setiap lapisan masyarakat. Untuk menjelaskan lagi tawaran PAS Kelantan ini, kita akan adakan majlis soal jawab khususnya kepada media berkenaan dengan tawaran PAS Kelantan ini. Jadi untuk itu kita persilakan di pentas ataupun soalan-soalan dikemukakan dengan pemimpin di pentas ini. Sebelum pelancaran rasminya yang akan dibuat oleh Yang Mak Bomak Ustaz Datuk Bentara Kanan Pesuruhjaya PAS Kelantan. Jadi dengan itu saya persilakan terutamanya kepada media di atas soalan-soalan ataupun apa-apa kemuskilan terhadap tawaran PAS Kelantan ini. Dan saya kira manifesto ini telah pun beredar di kalangan di dalam dewan ini. Kalau tak, media lah daripada pembentangan tadi, kalau ada apa-apa persoalan di depan ni ada dah, cuma di tempat lain tak ada itu ni. Urus dia macam mana ni, nak edam macam mana ni? Saya persilakan media kalau ada apa-apa soalan untuk tawaran PAS Kelantan ini, insyaAllah. Agaknya pembentangan begitu detail, mencakupi. Jadi soalan
tidak banyak daripada media. Namun kita tetap, maknanya sebagai sebuah kerajaan dan parti yang terbuka, mana sedia menerima apa sahaja pandangan, kritikan, cadangan daripada rakyat, daripada masyarakat umumnya. Jadi saya sekali lagi silalah kalau apa-apa persoalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di mana ni? Parlimen Kota Baru. Sila. Dun tanya mas, dun pak ke perempuan. Saya nama Usim Bimansu, pegawai halakok dan ahli jatuh kuasa ulama Pak Kota Baru. Nak tanya sikit, jawab pun kalau boleh sikit. Siapakah yang suka didamai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hari itu suruh Rasulullah cepat wafat? Orang di kalangan Nabi hari itu suka menang kalau Rasulullah ni wafat cepat. Golongan mana? Tu yang nak tanya. Yang kedua, janji almarhum Puan Iloh ayah kepada Yang Berhormat Timbalan Menteri Besar dan hamba seorang anak murid dia. Tapi dia janji pusat, dia tidak janji Kelantan. Amat nak tanyanya, boleh ke, mampu ke tidak di Kelantan ni orang yang umur 65 tahun ke atas, apa 60 tahun ke atas lah, 65 lah, janji begitulah hamba bunyi gitunya. Kalau boleh merentah pusat, kata dia, kita akan beri bonus duk saja ke dia. Pada masa itu tidak banyak. Dia sebut 100 riyal kita akan beri sebulan. Jadi nak kembali kepada hari ini, boleh kata Ali, kerajaan negeri Kelantan ni mampu tidak mampu? Satu dua tu yang nak tanya. Sekian, dimaklumi. Terima kasih. Kita terima soalan-soalan dulu insya-Allah kalau ni. Soalan media. Nampaknya pembentangan yang cukup baik daripada Yang Berhormat Datuk Timbalan Pesuruhjaya tadi, dan tawaran yang cukup baik daripada PAS Kelantan untuk meneruskan pentadbiran kerajaan selepas daripada ini, sehingga tidak banyak soalan daripada media terhadap apa yang dikemukakan oleh PAS Kelantan ini. Tak ada nak soal, tak? Urus dia kata baru duk baca. Saya diberi maklum bahawa majlis memperuntukkan masa selama 20 minit untuk soal jawab ini. Maknanya selepas daripada ini kiranya tak ada apa-apa lagi soalan, kita akan terus kepada agenda berikutnya, iaitu pelancaran yang akan disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Bentara Kanan Pesuruhjaya PAS Kelantan. Nampak duk akak tangan nak tunggu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya daripada
pas kawasan Persimah, SU Pendarangan. Sebelum ni lah, ni dah masuk dalam rata panjang di Don Cetok. Nama saya Anwar Besaat. Jadi dalam manifesto ni saya tertarik pada bab pendidikan. Jadi saya nak ingin pencerahanlah daripada PAS Negeri. Kalau boleh, kita di peringkat negeri Kelantan ni perlu untuk mewujudkan satu institusi bagi melatih rakyat negeri ini di dalam bidang kemahiran, sama ada dari segi wakisna atau kejuruteraan dalam pelbagai bidang. Sebab apa saya tengok dari segi infrastruktur yang ada yang dilaksanakan oleh Kerajaan Persekutuan pada masa ini, dari segi skop bidang kemahiran yang dilaksanakan itu tidak cukup untuk melatih sama ada mereka yang gagal ke institusi pengajian tinggi, supaya rakyat kita apabila keluar daripada institut latihan tersebut, dia boleh bawa diri dia ke peringkat yang lebih tinggi bagi memajukan negeri ini dalam semua bidang yang ada. Itu yang perlu kita highlightkan kalau boleh untuk pilihan raya hari ini, dalam dari segi menambah kemahiran yang ada dalam rakyat Kelantan. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Lagi saya buka satu soalan lagi kalau ada apa soalan untuk yang berkaitan dengan manifesto ataupun tawaran PAS Kelantan ini, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dihormati pengurusi majlis, saf pimpinan, buku ni baru terima, jadi tak ada baca nak habis lah, tak ada baca habis. Tapi apa yang bermain di fikiran saya tentang hala tuju kajian PAS di negeri Kelantan ni, saya nak menekan di sudut manpower ataupun tenaga kerja yang kerja untuk kajian PAS Kelantan ni. Daripada pengalaman lepas, pengambilan pekerja-pekerja ni tidak memenuhi hasrat kerajaan. Di antaranya, pengambilan-pengambilan tu tidak mengambil kriteria sumbangan orang yang nak kita muduga tu. Sepatutnya kerajaan membuat satu dasar, suatu kriteria supaya pengambilan kaki tangan tu tanya khabar juga di segi penglibatan dia tu kepada parti kita ni. Amatlah rugi kalau kita ambil kaki tangan sedekah dia tidak ada pun fikrah tentang jemaah ni. Itulah ruginya. Kita tengok macam di Kiah ke, di Air Kelantan ke, MPKB ke, SDC ke, sebahagian kaki tangan yang diambil ni yang tidak ada fikrah tentang Islam. Yang menyebabkan bila berlaku krisis, sebahagian besarnya sokong kepada pembakar. Ini kenyataan yang kita tengok di Air Kelantan sendiri ke, PMPK ke, DIYIK sendiri ke. Jadi saya minta pimpinan kita, insyaAllah dengan tertubuhnya kajian baru selepas PR 14 ini, supaya mengambil kriteria ini dalam pemilihan kaki tangan. Wallahualam. Terima kasih. Jadi dengan 4 soalan itu saya kemukakan untuk dijawab oleh pimpinan, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti pada kita jawab dulu lah. InsyaAllah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang amat berhormat Datuk Bentara Kanan, Menteri Besar Kerajaan Negeri Kelantan dan seluruh pimpinan Parti Islam Semenanjung PAS Kelantan, saya mengucapkan terima kasih kepada cadangan yang telah diberikan oleh pencadang yang kedua tadi, iaitulah supaya Kerajaan Negeri Kelantan nanti melatih rakyat dalam bidang vocational, teknologi dan juga kemahiran ataupun bina insan. Dan insya-Allah itu sememangnya sudah ada dalam perancangan kita dan sedang kita jalankan sekarang. Umpamanya kita dalam program bina insan, kita memang daripada semasa ke semasa memang mengadakan program-program kemahiran. Umpamanya dalam pakej bina insan, kita mengadakan latihan kemahiran membaiki telefon dan seumpamanya lah, ya. Walau bagaimanapun, perancangan kita untuk masa depan adalah dalam skala yang lebih besar dan secara lebih formal, dan kita akan terapkan dalam sistem pendidikan YIK. Dan apa yang telah kita mulakan adalah pada tahun ini, pada tahun 2017, kita telah mulakan dengan sebuah sekolah ma'had tahfiz, ya, ma'had tahfiz lil banat, ma'had tahfiz untuk perempuan sahaja di Dewan Betul, ma'had tahfiz lil banat. Dan kita packagekan dengan program-program backup vocational, iaitulah memasak dan juga jahitan. Ya, itu ke arah sebagaimana yang dicadangkan. Dan insya-Allah pada tahun 2020 yang saya katakan tadi adalah pada 2018 tahun ini. Dan pada tahun 2019 kita akan buka satu lagi ma'had tahfiz sains ataupun ma'had tahfiz di Tualan Tinggi Pasir Putih, yang insya-Allah akan menjadi sebuah ma'had tahfiz yang mungkin paling cantik di Kelantan setakat ini. Dan kita akan gabungkan dengan vocational yang lebih sesuai untuk pelajar-pelajar lelaki, vocational science technology dan juga kemahiran-kemahiran yang lain dalam bentuk skala yang lebih besar dan yang lebih formal, menjadikan ianya sebagai satu program kerajaan, insya-Allah. Terima kasih. Yang dihormati pengerusi majlis, saya ucap terima kasih pada yang bertanya dan mengemukakan cadangan. Cadangan tuan-tuan itu memang kita ambil take note, orang putih kata take note, kita ambil perhati, ya. Ada pun tentang soalan itu Al-Fadhil Ustaz Usting tentang hak nak beri 100-100, hak itu sebenarnya tidak mampu dilaksanakan oleh kerajaan negeri. Kalau kita nak beri 100 orang kepada orang yang berusia 60 tahun setiap bulan di luar kemampuan kewangan kerajaan negeri. Sebab tu masa tu pun dalam manifesto, masa tu tak ingat dengan rasanya dengan akad tempoh pada rumah, tak silap saya, masa tu kita bersyarat kalau kita benih Malaysia, kalau kita benih Malaysia itu ada kemampuan kerajaan pusat, tapi kerajaan negeri memang tak ada kemampuan, memang tak boleh buat. Yang soalan yang pertama tak yang ditanya tu, siapa dia yang suka kalau Nabi wafat? Amu ambil hadis Nabi, jawablah, mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il. Orang yang ditanya tidak lebih tahu daripada orang yang bertanya. Nah, cuma kali nak jawab juga, kau faham yang betul-betul orang kafir dan orang munafik lah. Kau tak suka pada Nabi. Dia ni kalau boleh Nabi nak suruh mati, Nabi ni mati cepat. Orang berimeh, memeh kalau boleh nak suruh Nabi ni panjang umur. Supaya kita dengan Tok Guru lah. Kita kalau boleh nak suruh Tok Guru ni lama dengan kita. Tapi atas sifat manusia, dia ada hak. Umur dia ni ada hak, ada tempoh yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian, terima kasih. Tentang latihan pegawai ni, dia gini, dia kalau pegawai tadbir, kita ada SPN, Suruhanjaya Perkhidmatan Negeri, yang membuat temuduga, pemilihan dan pelantikan. Jadi terserah kepada dia, dia ada kriteria-kriteria dalam memilih. Adapun di segi kaki tangan awal yang biasa ni, macam disebut tadi, agensi-agensi kerajaan, memanglah kita ni berhati-hati juga dalam pilih. Tapi dalam banyak-banyak ni, kata kita beli berah ni, cuci lah ke mana, ada juga sebutin 200. Itulah kaedah dia gitu. Kita kalau boleh nak semua lek belakang, kilir hak standard setara mana pun, ada hak reject bagi. Ya tak tubik 100% sempurna. Ada hak reject.
Sebab tu ada reject shock. Jadi hak tubik-tubik ni kita anggap sebagai bagai reject di kilang. Ada defect. Jadi molek lah kali dia tubik pun dia tidak mencacatkan mutu dan production. Jadi molek kali tubik Allah. Terima kasih dengan jawapan daripada pimpinan. Meneruskan acara, saya masih lagi buka untuk round yang kedua. Dan round kedua ini adalah merupakan round yang terakhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya Nazri bin Rahman, Pertubuhan Art Kelantan ataupun Royalty. Saya nak rujuk kepada program yang terakhir sekali, iaitu hak-hak rakyat nombor 14. Mungkin pihak kerajaan ataupun pihak parti boleh menerangkan berkenaan menubuhkan perbadanan Petroleum Kelantan dengan lebih detail untuk maklumat semua. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merujuk kepada pertama dia, Menteri Agama. Jadi kerana buku baru sampai ni, ni baru boleh baca. Pertamanya ialah mengenai gini, bab solat dia. Minta kerja buat perbadanan ni bab solat. Kita ni ada tabu haji, ada zakat, tapi solat ni ada kata nak cara nak lagu mana. Betul halakut dengan ajar buat solat, tapi sebut satu pun badannya, cara buat semaya dia, supaya ambil dia nak untuk semaya di mana. Atau perbadannya dah, perbadannya zakat dia duduk, tabu haji dia duduk, perbadannya buat solat. Baik-baik tak? Satu. Ada. Ni dia kata je, ajak selia dia tak ada orang tak cara buat solat. Dia besar buat solat. Nah. Satu. Yang keduanya, mengenai kursus perkahwin ni. Lo ni hajat iwat lo ni dua hari. Saya seorang apa nak percamu. Nak ngajar dan mutak pada aku satu. Ada nak mencari kepada kerja supaya tambah sehari lagi untuk apa ni mutak apa ni preso. Lise dia. Kalau tak aku lagu mana. Ni kata dia, dia ngucap tak manda. Mandi wajib tak manda. Dia kata lagu ni, lepas ni, selok lah kata dia. Wallahualam. Okay, Muslimah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ana Mas Rozita binti Mas Muhammad daripada AJK Dewan Muslimat Pangkalan Cepa. Jadi ambo merujuk pada nombor 9 perbandaran. 9.3 tu mempertingkatkan peraturan pentadbiran berasaskan syariat Islam di peringkat PBT. Jadi hak ni bawah 9.3 ni ana difahamkan bahawa dalam syariah Islam cukai pintu untuk kediaman adalah sepatutnya tidak dikenakan kepada rakyat sebab kediaman adalah satu keperluan. Jadi mohon kerajaan pertimbangkan peraturan untuk menghapuskan cukai pintu bahagian kediaman. Wallahualam. Bismillahirrahmanirrahim. Adnan Wazir Kota Baru muka surat 20 nombor 1 tu mendaulatkan agama di memperkemaskan institusi pengajian pondok. Saya selaku salah seorang lah daripada bekas ataupun bekas pelajar pondok ucap terima kasih banyak-banyak lah kepada PAS Kelantan kerana mengambil berat dan juga cara kepada pondok-pondok di Kelantan. Dan untuk makluman kepada semualah, ulama-ulama dan juga pelajar-pelajar pondok di Kelantan ni 100% menyokong PAS Kelantan dalam pilihan raya ke datang. Dan tidak perlu ragu-ragu lagi lah kerana baru-baru ni Sabtu baru-baru ni kita telah mengadakan ijtimak Pondok Kelantan bersama Bangkit Pertahan yang dihadiri oleh Yang Amat Berhormat Datuk Mentara Kanis sendiri dan dihadiri oleh seluruh Tok Guru-Tok Guru Pondok yang menyatakan kebersamaan bersama-sama dengan PAS Kelantan dalam pilihan raya yang akan datang. Ini satu komitmen yang ditunjukkan oleh kami daripada pondok-pondok dan hak paling besar sekali sambutan yang baik daripada pihak kerajaan untuk memastikan survival agama dan juga Islam di Kelantan ini terus berterusan kerana PAS terkenal
PAS Kelantan ini terkenal dengan orang yang beragama dengan ilmu-ilmu agama, maka insya-Allah kita sama-sama memberi komitmen yang tinggi dan juga undi kepada Pratisam semasa PAS. Sekali lagi saya mewakili pondok ucap terima kasih banyak-banyak kepada Yang Amat Berhormat Datuk Mentera Kanin dan juga kepimpinan kerana cakna dan juga mengambil berat kepada institusi pondok di Kelantan. Wallahu alam. Takbir. Allahu akbar. Terima kasih. Saya dah buka satu ruang kepada peluang kepada media. Ramai ni rakan-rakan media, tapi nampaknya macam berpuas hati semua dengan tawaran yang dikemukakan oleh PAS Kelantan ni, sehingga tak ada cadangan, tak ada pandangan, tak ada soalan terhadap tawaran PAS Kelantan ini. Jadi kalau saya bagi masa sikit ya untuk media, kalau ada apa-apa, sebab kita tak ada press conference selepas ni. Mana tak ada soalan di meja makan. Kita ada setakat ni je. Kalau ada apa-apa persoalan tentang tawaran PAS Kelantan ini medannya. Datuk Pengerusi Ambo Sasalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Media kan ni? Tak. Saya Suhaimi Mak Zain daripada Kota Baru. Saya nak menyentuh sikit berkaitan dengan apa yang disebut dalam program PAS Kelantan ni, ialah berkaitan dengan beliau. Jadi kalau kita tengok kepada dalam apa yang ada dalam buku tu, hamba rasa masih tidak mencukupi untuk belia Kelantan. Jadi kena fikir sesuatu untuk kita memperkasakan lagi belia di Kelantan, kerana mereka ni merupakan pewaris yang akan mewarisi kepimpinan yang ada pada hari ini. Dan saya mencadangkan juga supaya pusat latihan belia yang kita ada dah di College Poh yang sekarang ni terbiar, bukan setakat lembu dengan kambing yang duduk situ, jin pun ada berasa, supaya kerajaan ambil perhatian dan bina semula pusat latihan belia bagi memperkasakan belia di Kelantan selaras dengan membangun bersama Islam. Sekian, terima kasih. Okay, terima kasih. Media kalau ada, kalau tidak apa-apa, tidak ada soalan lagi selepas daripada ini. Media. Ulama. Ulama, okey, sila ulama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Staf kepimpinan dan muslimin muslimat sekalian. Saya merujuk pada muka surat 6. Muka surat 6 1.6 1.6 melaksanakan amal ma'ruf nahi mungkar. Satu yang pertamanya ejaan tu kena ubah Amar ni Muhammad Amar Amar ma'ruf bukan amal. Dalam pentadbiran negeri sampailah habis. Jadi saya nak sentuh di sini bersangkutan dengan persoalan al-hisbah. Saya difahamkan sebelum ini dalam manifesto kita yang lepas-lepas kita ada menyebut tentang badan hisbah. Dalam manifesto kita lah di Kelantan kita, dan saya dapati telah ada konsep hisbah di Kelantan, di MPKB, SPAK dan sebagainya. Cuma saya minta kalau boleh dimasukkan juga persoalan hisbah ini, sebab itu merupakan perkara yang penting bagi sebuah kerajaan Islam. Jadi kena sebut juga perkataan hisbah itu untuk kita perkasakan lagi, walaupun kita dah buat, kita nak perkasa dan mempercantikkan lagi. Sekian, wassalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya persilakan pimpinan untuk menjawab soalan-soalan yang berkaitan, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama saya ucap terima kasih kepada sahabat-sahabat yang telah pun mengemukakan soalan dan juga cadangan serta pandangan. Dari segi manifestonya, kita ada asas-asas untuk kita pertimbang apa-apa cadangan dan pandangan mengikut portfolio masing-masing. Pertama, saya nak respon sikit kepada apa yang dibangkitkan oleh saudara Abdul Ar tadi. Sememangnya kita telah pun bincang bagi mewujudkan perpadanan
Petroleum Kelantan. Dan kita sedang mula kajian berperingkat-peringkat, terutama kita melihat bagaimana Sarawak berjaya menubuhkan seolah-olah syarikat sendiri bagi mengurus petrol mereka. Dan kita ialah kita ada di negeri Kelantan, kita sebenarnya ada dua telaga lah, kita sebut telaga dalam kawasan JDA, memang dalam kawasan negeri Kelantan. Dengan kita tolaknya akta benua dan kapasitor dan laut itu, kita ada peluang berbanding dengan negeri lain yang menerima akta itu, mereka hilang hak, bahkan mengambil pasir sendiri pun tak boleh. Jadi alhamdulillah, kita dewan kita lebih menyedari kehani, telah buat penolakan terhadap akta 750 rasa itu. InsyaAllah sedang kita bina dan kita kemukakan dalam mesyuarat kali ini. Hasrat kerajaan insyaAllah akan dibantu oleh AR sendirilah untuk kita dapat maklumat-maklumat supaya benda ini dapat menjadi satu kenyataan, sebab kita bela hak rakyat kita. Adapun berhubung dengan cukai kepada dalam cukai bandar, sebenarnya lebih kepada perkhidmatan dan juga keceriaan serta kebersihan bandar yang dikenakan kepada premis-premis atau rumah-rumah dalam kuasa bandar adalah asasnya untuk memberi khidmat semula kepada warga bandar berkenaan. Dan kamu lagi tengoklah. Ya, kalau ada hak terlupa tu, insyaAllah sahabat-sahabat akan cuba memberi penjelasan. Dan saya terima kasih perbadanan solat comel, tapi kita beri satu bengkel kepada halakok buat macam mana buat perbadanan solat. Sekian, assalamualaikum. Saya rasa jawapan yang mencakupi mana soalan-soalan yang digabungkan bersama, dan insyaAllah kerajaan ataupun Parti Islam Semelisih PAS akan memberi perhatian kepada setiap mananya cadangan dan juga teguran daripada rakyat negeri Kelantan dalam usaha kita untuk memperkemaskan lagi, memperkasakan lagi kerajaan dan menambahkan kesejahteraan rakyat negeri Kelantan insyaAllah. Mana 28 tahun kita berjaya dalam kekangan keuangan, tekanan politik dan sebagainya, kita telah pun berjaya mempertahankan kerajaan ini dan memberikan kesejahteraan kepada rakyat. Mana secara perbandingan dengan negeri-negeri lain, yang mana walaupun negeri lain maknanya bajetnya sampai berkali ganda lebih besar daripada Kelantan, tetapi secara perbandingannya dengan berhemahnya kerajaan Islam Kelantan ini dengan jimat cermat dan sebagainya, dengan ketelusan kerajaan ini, maka kita berjaya memberikan yang terbaik kepada rakyat negeri Kelantan ini secara perbandingan dengan negeri-negeri lain. Jadi semua cadangan yang dikemukakan tadi, teguran-teguran tadi, walaupun mungkin tidak terjawab sepenuhnya dalam dewan dan kesempatan yang ringkas ini, insyaAllah akan menjadi perhatian kepada kerajaan Islam Kelantan ini untuk diperbaiki dari masa ke semasa. Dan dengan kebertanggungjawaban yang kita letakkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita yakin bahawa kerajaan yang akan dipilih oleh rakyat dalam pilihan raya yang beberapa hari lagi ini, maknanya akan terus memperkasakan Islam di bumi Kelantan ini insyaAllah. Muslimin muslimat hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, kita meneruskan kepada acara yang terakhir, yang kemuncak, iaitu ucapan dan pelancaran manifesto oleh Yang Amat Berhormat Ustaz Datuk Bentara Kanan Haji Ahmad bin Yaakob selaku Pesuruhjaya PAS Kelantan. Majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi surah li sadri wa sirli amri wa hlul uqdatan bil lisani yabqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقوله كن فيكون. Bermaksud sesungguhnya perkataan kami kepada sesuatu apabila kami kehendaki, hanyalah kami berkata kepadanya, jadilah, maka menjadilah ia. Surah An-Nahl ayat yang ke-40. Yang dimati saudara pengurusi majlis yang berhormat Datuk Muhammad Amar bin Ni Abdullah, Timbalan Persejaya 1 Pasir Kelantan. Yang berhormat, yang berbahagia Datuk Dr. Johari Mat, Timbalan Persejaya 2 Pas Negeri Kelantan. Yang berhormat Datuk Dr. Muhammad Fadli, Datuk Haji Hasan, juga Timbalan Persejaya Pas Persejaya 3 Pas Negeri Kelantan. Ketua-ketua Dewan-Dewan, Dewan Muslimat, Dewan Pemuda, juga Dewan Ulama, kesemua ahli jawatankuasa Harian PAS Negeri, juga jawatankuasa Perhubungan Negeri, YDP ataupun yang berdua Tua PAS Kawasan-Kawasan, ahli-ahli yang saya hormati sekalian, hadirin-hadirat yang telah pun bersama-sama kita pada tengah hari ini, yang saya hormati sekalian. InsyaAllah apa yang saya akan ucapkan nanti adalah merupakan satu rumusan secara umum daripada program-program ataupun manifesto yang telah kita bentangkan tadi sebagai satu rumusan daripada manifesto yang telah kita bentangkan. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah mempermudahkan semua urusan untuk menjayakan majlis pelancaran manifesto bagi menghadapi Pilihan Raya Ubun yang ke-14 pada hari ini. Terima kasih kepada semua pemimpin, tanggungjawab pimpinan dan ahli-ahli PAS yang datang dari pelbagai kawasan semata-mata untuk menjayakan majlis yang sangat penting ini. Bagi menghadapi Pilihan Raya Umum ke-14, memerlukan persiapan secukupnya. Jentera penerangan seluruh kawasan kena proaktif, khasnya dalam menurunkan ataupun meluaskan lagi penyebaran maklumat manifesto yang menjadi tawaran kita kepada rakyat. Manifesto PAS Kelantan adalah selari dengan manifesto PAS Pusat yang mempunyai 9 teras utama, iaitu 1, pembentukan sebuah kerajaan yang berintegriti, beramanah serta bebas rasuah. Penambahan pendapatan boleh diguna dan penjanaan peluang baru untuk rakyat. Ketiga, pembudayaan rakyat untuk meredakan kesan peningkatan inflasi dan kenaikan kos sara hidup. Keempatnya ialah pengurangan juran agihan pendapatan dan kekayaan ekonomi antara kawasan bandar dan luar bandar. Peningkatan kualiti pendidikan ke arah pembinaan modal insan yang cemerlang. Pengharmonian sistem perundangan dan tadbir urus negara selaras dengan kehendak syariat. Pengukuhan semula konsep federalisme dengan mengembalikan hak-hak tertentu kerajaan negeri Kelantan. Pemerkasaan suara rakyat selaras dengan
tuntutan syura dan amalan demokrasi. Kesembilan, penambahbaikan keberkesanan sistem sokongan sosial untuk golongan yang memerlukan. Manifesto PAS Kelantan ini dimulai dengan pencapaian serta kejayaan yang telah diperolehi oleh kerajaan negeri di bawah kepimpinan PAS. Kita telah senaraikan 14 kejayaan dalam bidang pentadbiran membangun bersama Islam. 5 kejayaan dalam pembangunan Islam di negeri. 13 kejayaan dalam sektor pendidikan. 2 kejayaan dalam sektor perumahan. 6 kejayaan dalam pentadbiran ekonomi Islam. 5 kejayaan dalam sektor pertanian. 2 kejayaan dalam sektor kebajikan dan rakyat kepada rakyat. 5 kejayaan dalam aspek kesejahteraan rakyat. 9 kejayaan dalam hal ehwal perbandaran. 2 kejayaan dalam aspek perhutanan. 16 kejayaan dalam aspek pembangunan wanita. 10 kejayaan dalam aspek pembangunan belia. 5 kejayaan dalam bidang kebudayaan. 4 kejayaan dalam sektor pelancongan. PAS Kelantan telah menawarkan 14 tawaran kepada rakyat yang kesemuanya bukan retorik. Akan tetapi ia adalah tawaran realistik dan telah dilaksanakan di peringkat rakyat. Rakyat dapat menilai sendiri sepanjang 28 tahun PAS mentadbir negeri Kelantan. Tawaran PAS Kelantan didahului dengan tawaran mendaulatkan agama yang menjadi tonggak dan tiang seri kepada pentadbiran negeri. Agama tidak boleh dipolitikkan, malah wajib seluruh umat Islam memperjuangkan tuntutan agama dalam diri, keluarga dan negara. Aspek pendidikan dijadikan tawaran kedua kerana ia adalah aspek terpenting dalam pembinaan generasi pewaris dan penerusan modal insan yang cemerlang. Rakyat dapat merasai sendiri hasil keprihatinan kerajaan dalam hal ini melalui pendidikan berasas agama di Yayasan Islam Kelantan, pondok dan juga pusat pengajian tinggi lain. Pembangunan sektor ekonomi. Pembangunan sektor ekonomi negeri diberi keutamaan dalam manifesto kali ini dan diletakkan pada tawaran ketiga. Seterusnya, pada tawaran yang berikutnya, ditekankan soal pengurangan kos sara hidup, pembinaan rumah rakyat, pembinaan generasi anak muda dan wanita serta anak perantau dan tuntutan terhadap hak-hak Kelantan turut dimasukkan ke dalam manifesto seperti tuntutan royalti petroleum. Alah diharapkan kita semua dapat menghadamkan dengan teliti manifesto ini supaya di mana sahaja kita turun bertemu rakyat, kita menyatakan manifesto ini untuk diberi taklimat ke akar umbi. Semoga mereka dapat memahami dan memberi sokongan penuh kepada program yang telah kita kemuka kepada rakyat nanti. Semoga Allah mengurniakan kemenangan yang selesa pada pilihan raya umum ke-14 nanti. Dan untuk sama-sama kita merasmikan manifesto pagi ini, marilah kita mula dengan bertakbir sebanyak 3 kali. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Saya lancarkan manifesto PAS Kelantan yang kita namakan sebagai program PAS Kelantan ini Siru ala Barakatillah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirul azim wa lakum wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan terima kasih di atas ucapan
dan pelancaran manifesto oleh Yang Berhormat Ustaz Datuk Pentara Kanan Haji Ahmad bin Yaakob Suruhjaya PAS Kelantan sebentar tadi. Seterusnya meneruskan acara pada tengah hari ini, Yang Berhormat Datuk Pentara Kanan dipersilakan untuk pelancaran gimmick pelancaran manifesto Kelantan Sejahtera untuk Islam PAS Kelantan. Majlis dengan segala hormatnya, dengan diiringi bersama oleh pemimpin-pemimpin Dewan Harian PAS Kelantan. Demikian tadi gimmick pelancaran manifesto Kelantan Sejahtera untuk Islam, dan dengan itu manifesto ini, buku manifesto ini telah pun beredar kepada tuan-tuan dan puan-puan. Mudah-mudahan menjadi bahan perbincangan kepada kita semua untuk kita sampaikan kepada rakyat betapa satu tawaran besar mana PAS Kelantan untuk terus mentadbir negeri Kelantan selepas daripada pilihan raya yang akan datang ini, insyaAllah. Jadi dengan itu mudah-mudahan maknanya boleh sampaikan di kawasan masing-masing dengan apa ni, pendetailan terhadap program PAS Kelantan ini mudah-mudahan sampai ke akar umbi. Jadi dengan itu marilah sama-sama kita tangguh majlis ini dengan sama-sama membaca tasbih kafarah dan suratul as. Datuk-datuk, datin-datin dan tuan-tuan dipersilakan ke majlis persegaran di dewan sebelah, insya-Allah. Tempat makan kepada semua tetamu-tetamu disediakan di tingkat atas. Kena naik tangga sikit. Tingkat atas dewan ini. InsyaAllah.